Saya nak tanya, apa ujian ataupun apa yang kita kesali? Apa yang kita buat dengan anak? Apa yang kita kesali dengan anak? Ha, jawab dulu, nanti saya share. Apa masalah ataupun ujian yang rasa macam ralat sangat dengan anak-anak? Cara didik, marah dia. Saya menyesal sebab selalu terlepas marah selalu marah entek anak menyesal sangat kurang sabar dalam mendidik selalu marah anak cepat marah lepas tu baru menyesal dan minta maaf dengan anak okey kesimpulannya daripada message mesej tu kita mengalami masalah kesimpulan hampirnya sama 98% ada isu yang sama dan isu kalian tu isu saya juga bukan kata saya ni ah masya-Allah kan lembut je selalu dengan anak tak Masalah marah anak, masalah tengking anak, masalah kadang pukul anak, masalah cubit anak Ia berlaku terutamanya bila emosi kita tak stabil, kita tak cukup rehat, kita terlalu penat Ataupun ketika tu kita sedang stres sebenarnya geram dekat bapak dia tapi anak jadi mangsa Ataupun kita ada tekanan keuangan, ataupun kita ada masalah lain di media sosial kita kena kecam ke, ada orang komen negatif ke, jadi biasanya yang menjadi tempat melepaskan marah adalah anak. Subhanallah, Allah khabar. Kenapa kita cenderung melepaskan marah ataupun apa yang terbuku dalam hati ataupun beban diri kita kepada anak? Sebab anak adalah orang manusia yang paling lemah. Anak adalah manusia yang paling lemah. Kita tak boleh nak lepaskan pada suami, kita tak boleh nak lepaskan pada kengkawan, kena kontrol, tak boleh nak lepas pada adik-adik, tak boleh nak lepas kepada maknya. Tetapi ada manusia kecil dalam rumah kita. Yang mana kita ada kuasa ke atasnya disebabkan kita mengandung melahirkan dia. Disebabkan kita yang besarkan daripada hati, titik peluh susah payah kita. Jadi dominan kita pada anak tu besar. Dan kita ada kuasa tu. Kuasa. Sebab itu biasa orang yang ada kuasa menyalahgunakan kuasa yang dia ada. Allahu Akbar perkara ni kita ke terpaksa sebut walaupun pahit. Subhanallah, terpaksa sebut. Kita kena sedar antara kesilapan kita adalah kita telah menyalahgunakan kuasa kita. Kita telah menzalimi orang yang lemah. Siapakah orang yang lemah? Anak. Dia tak mampu nak bersuara. Dia tak mampu nak balas balik. Walaupun dia sakit kena pukul, dia tak boleh nak pukul kita balik. Dan kita salah gunakan lagi kuasa kita dengan menyatakan dan manipulate anak dengan kita sebut Umi buat kerana Umi sayang. Umi nak anak jadi baik. Umi sikit-sikit. Kita manipulate supaya anak ini boleh terima apa yang kita buat. Boleh terima. Boleh normal, kita menormalisasikan benda yang tak tak bagus, tak baik. Subhanallah. Soalnya mereka menerima satu method kalau mendidik anak, kalau salah marah dulu. Kalau salah marah dulu. Masya-Allah. Kita sedang memasukkan message tu kepada anak. Kalau salah marah. Masya-Allah. Sedangkan kalau salah silap tegur dulu bukan marah. Tegur cakap ini salah. Ini tak patut buat gini gini. Kalau dia ulang kali ketiga. Kali kedua tegur dulu bagi nasihat cakap elok-elok. Mungkin kalau ulang lagi Subhanallah, barulah marah. Marah pun ada kaedah. Subhanallah, topik dengan saya pun dalam proses. Anak saya tujuh orang. Walaupun anak sulung dah umur 15 tahun, masih sentiasa dalam proses. Semalam doktor ni sebut macam ni. Dia kata contoh. Anak ini macam span masa kecil. Kalaulah bila dia tumpahkan air lalu kita marah, teru marah. Kenapa tumpahkan air? Kan dah cakap hati-hati, kan -hati. ni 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 ni. Okey. Lepas tu kita pun kita rasa apa yang kita buat tu betul. Supaya nanti dia lebih berhati-hati. Supaya nanti dia tidak akan ulang lagi. Dia beringat sebab dia serik kena marah. Jadi, dia tak buat dan berhati-hati kerana takut. Dia serik kena marah. Okey. Bila anak ni dah besar, dia pun ada adik. Dia ada adik. Dan kita nampak approach dia pada adik pun sama. Bila adik tumpahkan air, dia pun marah. Hei, apa ni? Dia pun marah. Masa tu kita mula sedar. Ya Allah dia kopi apa yang aku buat. Dia buat balik apa yang aku pernah buat dulu. Lepas tu kita akan tegur anak tu kan. Eh cakap elok-elok dengan adik. Jangan marah macam tu. Cakap elok-elok dengan adik. Sekarang dia ada blok dalam fikiran dia. Sedangkan apa yang dilihat selama ini, kalau dia salah, mak terus marah. Kenapa dia tak boleh marah adik bila adik salah? Jadi um untuk kita pecahkan blok ni supaya dia tak rasa benci pada kita, supaya anak tak rasa macam oh Umi lebih sayang adik. Adik kalau buat kesalahan yang sama dia buat, adik tak boleh marah. Tapi dia kena marah, adik okey pula. Jadi macam mana kita nak pecahkan blok tu, nak pecahkan benteng tu, blok yang ada dalam pemikiran anak. Subhanallah, pertama akui kita silap. Yang kedua, buat perubahan. Masya-Allah. Kita cakap depan dia. Sebenarnya Umi buat kesilapan. Umi akui Umi salah. Umi akui Umi silap. Apa yang Umi buat dulu pada Kak Long salah sebenarnya. Minta maaf banyak-banyak. Umi manusia biasa. Umi pun tidak lari daripada salah. Dan itu salah dan tolong jangan buat dan insya-Allah Umi tak akan buat lagi macam tu. Umi tak akan buat lagi macam tu. Jadi Barulah mesej yang baru sampai dan anak kita boleh terima. Subhanallah. Tapi ada ibu yang pertahankan juga. Umi je boleh marah anak, kamu kakak tak boleh marah adik macam tu. Apa hak kamu pada adik? Kamu besarkan ke? Kamu mengandungkan ke? Kamu melahirkan ke? Ah, macam biasa je kan? Macam biasa guna ayat tu. Hey, eh, jangan kakak tak boleh marah adik. Umi je boleh marah anak-anak. Saya kalau tengok adik, kakak marah adik, saya terasa... Amboi marah anak Umi. Ha macam tu kan. Amboi-amboi berani marah anak Umi. Tapi kita marah anak okey pula. Tapi bila si kakak si abang marah adik, oh uh, kita tak boleh terima. Jadi anak tu memang cerminan kita. Subhanallah kita perlu akuinya sahabat-sahabat. Dan masya Allah saya dapati ini melalui eksperimen diri saya. Kan eksperimen diri saya. Kalaulah kita kata kita marah sebab penat, adakah kita boleh ubah penat jadi tak penat? Tak boleh. Tak boleh, tetap penat. Memang hidup ini penat. Tanggungjawab begitu banyak. Terkejar-kejar masa. Ya Allah, penat nak uruskan tujuh orang anak dan sebagainya. Kalau kita kata sebab stres, sebab stres, sebab tu anak jadi mangsa. Kita tak boleh kawal stres. Kita tak boleh kawal orang luar menyakiti hati kita. Tak boleh kawal. Tak boleh kawal. Kita boleh kawal tak suami? Suami supaya, abang, cuaca rumah tangga bergantung kepada cuaca isteri. Cuaca isteri pula bergantung kepada suami. Abang kena jaga emosi saya. Nanti emosi saya stabil baru saya tak marah anak. Kita tak boleh kontrol suami. Tak boleh. Masya-Allah. Kita harus sedar dan akui kita hanya boleh kontrol diri kita. Kita tak boleh kontrol anak. Kita tak boleh kata, janganlah buat umi marah sebab kamu buat umi marahlah umi marah. Kalau kamu tak buat benda ni umi pun tak marah. Nampak tak? Kita letak syarat pada anak. Kita letak beban tu pada anak. Kita letak beban tu pada anak. Ha. Sebab anak tu buat kita marah, kita jadi marah. Tidak ada cara lain yang lebih ampuh, yang lebih terbaik. Melainkan kita menguatkan rohani kita. Menguatkan rohani, menguatkan jiwa. Dan saya buat eksperimen ini pada diri saya. Saya buat eksperimen ini pada diri saya, tuan puan sekalian. Sebab saya akui saya perlu berubah, saya perlu dibantu, saya perlu buat sesuatu. Saya tidak mahu anak saya dihantui dengan sikap akhlak buruk saya. Saya tidak mahu sikap akhlak buruk saya diturunkan kepada anak-anak dan anak-anak follow esok saya menyesal tak sudah. Ketika itu mungkin sangat susah untuk saya cabut perangai buruk tu. Jadi subhanallah, kesedaran ni datang daripada mana? Sebab saya buat kesilapan yang sama. Sahabat-sahabat, saya buat kesilapan yang sangat. Sebab tu saya boleh cakap benda ni. Saya bukan bercakap berdasarkan teori-teori. Tak. Saya sebut dan ini saya lalui proses ini tuan-puan sekalian. Biasanya orang yang sebut pasal sabar tu lagi diuji sabar. Orang yang duduk ajar-ajar. Okey, cari didik anak gini-gini. Lagi teruji tuan-puan sekalian. Namun, saya buat eksperimen pada diri saya. Saya cuba istiqamah dengan beberapa zikrullah. Yang wajib dihabiskan untuk setiap hari. Sebab ini terjawab di dalam firman Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Hanya senya. Ala tu hanya senya. Hanya. Tak dapat tidak. Soalnya itu je lah caranya. Bi zikrillahi kamu menyebut nama Allah. Kamu berzikir kepada Allah. Kamu mengingati Allah. Tatma'innul qulub. Jiwa kamu akan tenang. Subhanallah.